tuan-tuan dan puan-puan, kerajaan telah mengisytiharkan perintah kawalan pergerakan telah dilanjutkan sehingga 14 April 2020. Untuk kesehatan dan keselamatan kita, Anda diminta untuk mematuhi perintah kawalan pergerakan ini. Pergerakan Anda di luar rumah perlu dilihatkan sepanjang tempoh tersebut. Selain itu, adalah lebih baik kita duduk sahaja di rumah untuk mengelak dan mengawal daripada kita di COVID-19 ini. Isma, atur nasa pindah tumpai oleh munas yang menerkai penyakit COVID-19. Lalu mesti amailah tak oleh nitiah katur sudah tetap terperintah. Dia sekep itu sekelapak terletak di kemajai ke lama lagi. Kita oleh keluar nanti semua bisik pengawal keberat dekat dikerja. Dan mesti nitiah katur sudah tetap. Ambil kebanding, kita tahu keluar nanti semua dekat publik. Telah dilanjutkan sehingga 14 April 2020. Dengan ini anda dinasihatkan untuk terus kekal berada di rumah dan menghadkan pergerakan di luar rumah bagi mengawal penyebaran virus COVID-19.